cik Mah tu, Mah rasa macam nak bagi dia ada rasa sikit, Mah akan campurkan dia dengan sausage yang kita dah marinate tadi supaya dia bergaul dengan sos. Okay, itu je. Separuh macam ni panjang. Tak ada lah. Sama-sama. Sama-sama. Rasa ni dah masin. Okay, macam ni. Kita bagi dia masak dulu. Baru kita masukkan nasi tau. Kita bagi untuk tu kering sikit. Ini tak banyak sangat. Sekejap. Okay, dah. Kita kacau lagi. Bismillah. Hari ni lauk banyak. Semalam tu sikit je. Mesti banyak rasa nasi goreng. Takut terlebih rasa pun ada. InsyaAllah sedap. Bau dia memang sedap. Mana ada putih-putih tu, kita picit-picit-picit dia sikit supaya dia sebati dengan kawan-kawan dia yang dah ada kicap.